يا رسول الله قلبي حبك في فؤادي لك علاقه قويه يا رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله عليه وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين الفاتحه الى حضره النبي سيدنا محمد وآله واصحابه الكرام الفاتحه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa ala alihi warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah selamat kita berjumpa dalam majlis membaca kitab Syama'il untuk mengenal baginda sallallahu alaihi wasallam untuk mengetahui pribadi nabi kita sallallahu alaihi wasallam kita orang Islam kita sudah ucap washadu anna Muhammadar rasulullah itulah kunci untuk kita dapat keredaan Allah itulah untuk kita kunci untuk capai Allah Subhanahu wa taala Muhammadur Rasulullah bahkan seluruh alam semesta bergantung kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai wakil segala makhluk Allah Subhanahu wa taala hari kiamat bahkan panji-panji kemegahan liwaul hamd itu di tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi Adam pun di bawah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita umat Nabi Muhammad nak berada di bawah panji-panji itu ketika diarak nanti pada yaumil mahsyar Bagaimana dapat kalau Nabi kita pun kita tak kenal? Bagaimana dapat kalau Nabi kita pun kita tidak hargai? Bagaimana mendapat? Bagaimana dapat kalau Nabi kita pun kita tak cintai? Jadi cinta tak cinta Nabi kita kalau kita kenal. Salah satu cara nak mengenal Nabi kita baca Syamail Nabi, lihat kesempurnaan Nabi dan Nabi ciri-ciri Nabi paling tinggi sekali akhlak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan akhlak Nabi paling tinggi akhlak Nabi pada Allah Taala. Allah sendiri mengaku tentang akhlak Nabi dan Allah sendiri yang mengajarkan Nabi akan akhlak-akhlak akhlak itu. Kita dah baca sebelum ni beberapa ayat Al-Quran mengajar tentang sabar, mengajar tentang tabah hati. Semua tu Allah Ta'ala ajarkan, Allah Ta'ala perintahkan pertama pertamanya lah untuk nabi kita sallallahu alaihi wasallam sendiri dan nabi kita lah orang yang paling menjunjung perintah itu dan nabi kita lah orang yang juara dalam berakhlak sebagaimana diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala itu Ha? jadi nabi kita dengan akhlak yang paling tinggi paling mulia sekali Allah sendiri yang mengajar nabi sallallahu alaihi wasallam jadi kita tengok ya nari kita sambung bacaan kita muka surat 6 Firman Allah Taala, "A'udzu billahi Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Sungguhnya orang-orang orang-orang hanya senya orang-orang bersabar sahajalah yang diganjari oleh Allah Subhanahu Taala akan mereka itu dengan tanpa kira-kira ya iaitu apa tanpa kira-kira ganjarannya jadi innama yuwaffas sabirun diganjari orang-orang sabar penghulu orang sabar siapa nabi Muhammad dengan pahala yang tiada terkira-kira dah orang yang sabar di kalangan umatnya sahaja pahala tak terkira-kira ini kan pula nabinya menunjukkan bahawasanya darjat nabi anugerah nabi pahala nabi pencapaian Nabi adalah satu pencapaian yang tidak terkira-kira tingginya, tak terkira-kira besarnya. Kerana orang yang bersabar saja mendapat macam-macam karuniaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kan pula Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai penghulunya paling tinggi sekali Nabi kita lah yang dapat. Ya. Kemudian berkata Imam Al Ghazali, Rahimahullah Taala, "Wahlam, anna mithla al-ayati fil Qurani kathira." Wahai maksudul awal bitta'di bi wattahdib thumma minhu yashruqun nuru ala kafatil khalq ketahuilah olehmu bahwasanya yang seumpama beberapa ayat ini yakni seumpama segala ayat-ayat tersebut dahulu iaitu dalam al-Quran amat banyak ayat-ayat apa ayat-ayat memerintah supaya sabar ayat-ayat memerintah supaya berakhlak ayat-ayat memerintah supaya memaafkan ayat-ayat memerintah supaya jangan melayankan orang-orang yang apa orang yang jahil ayat-ayat supaya apa ignorkan saja orang-orang yang degil ayat-ayat apa iaitu apa maafkan saja ayat-ayat tawaduk ayat-ayat zuhud ayat-ayat menyerah kepada Allah Subhanahu wa taala ayat-ayat akhlak cukup banyak dan yang mula-mula diajarkan ialah siapa nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang mula-mula diajarkan yang dimaksudkan ialah siapa nabi kita sallallahu alaihi wasallam kemudian barulah tersebar luas kepada umat yang lainnya ya yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu pertama-tama yang dikasatkan oleh Allah Taala mengajarkan akan dia adab perangai yang baik dan membersihkan akan dia. Kemudian maka daripadanya terbitlah pancaran nur Al-Quran itu ke atas segala makhluk sekalian. Ha, jadi daripada Nabi lah yang orang yang mula-mula sekali diperintah oleh Allah Taala untuk berakhlak dan Nabi lah orang yang terpaling berakhlak. Kemudian barulah jatuh kepada sekalian umatnya mengikut berakhlak, ya. Maka adalah pertama-tama pengajaran dalam Al-Quran itu bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian daripadanya maka sampai pengajaran adab itu kepada makhluk sekalian. Dan demikian lagi tiap-tiap suruhan Allah Subhanahu wa taala dan tegahnya itu pertama kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian sampai kepada umatnya dan kepada sekalian makhluk. Ha, awal mula pada Rasulullah dan awal junjung adalah Rasulullah awal mula ialah Rasulullah awal junjung ialah Rasulullah dan paling cemerlang dalam menjunjung ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi segala ayat-ayat adab itu semua ialah juaranya ialah nabi kita sallallahu alaihi wasallam itulah akhlak nabi kita sallallahu alaihi wasallam tapi dalam al-Quran apa ada saja ya yang ditekankan di sini ialah akhlak Ha, tapi dia buat berbagai-bagai perkara. Nabi adalah juaranya. Dalam Quran ada sebut tentang astronomi. Maka Nabi lah orang yang pertama diajar oleh Allah Ta'ala astronomi. Dan Nabi juara dalam ilmu astronomi. Dalam Quran ada ada geografi. Maka Nabi lah orang yang pertama disebut oleh Allah sendiri. Yang mengajarkan itu mata pelajaran geografi. Dan Nabi lah orang yang terpaling mahir, paling tinggi memahami akan geografi. Berbanding dengan semua makhluk yang atas ada dalam alam semesta ini. Dalam Quran ada biologi, human biology, ada social biology. Semua tu adalah ilmu itu paling tinggi memahaminya ialah baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi nabi ini adalah juara bagi segala ilmu sains, matematik, segala ilmu yang ada dalam al-Quran, nabi adalah juaranya. Kerana nabi lah orang yang dimaksudkan ajar yang pertama, yang lain tahu tak tahu lain cerita. Nabi Muhammad itulah yang ditujukan oleh Allah Taala barulah tersebar umur, apa ilmu itu, saintis ambil manfaat daripada al-Quran, Matematikian ambil manfaat daripada al-Quran, orang pakar kaji alam ambil manfaat daripada Al-Quran Awal mula yang mendapat daripada Al-Quran ialah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan terpaling banyak dapat manfaat daripada Al-Quran ialah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tinggi Nabi kita ya. Jadi kita dengan-dengan dengan kita baca ayat-ayat semacam -ayat ini kita tahu knowledge Nabi kita, kita tahu kedudukan Nabi kita. dan bab kalau baca ayat-ayat akhlak ialah Nabi kita yang terpaling tinggi, paling cemerlang akhlaknya. So don't look low upon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mosting highly Nabi kita sallallahu alaihi wasallam if you pandang orang-orang yang the chancellor of this university, the dean of this faculty, whoever, whatever from whichever university, you ke pandang dengan pandangan, wah, dia ni ada PhD, dia ni ada apa apa semua. Nabi terlebih daripada segala PhD kali berapa to the power of berapa thousand pun, Nabi lebih tinggi sekali. Kalau kita ada respect, wah oh, dia ni fulan ini dia ada doctorate, tau. dia ada PhD. Oh doc, how are you doc? Kita panggilkan, bukan main lagi. Oh fulan ini prof, how are you prof? Nabi terlebih prof daripada segala prof. Please have respect kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adalah terprofesor di kalangan segala-gala profesor, adalah terdoktor daripada segala-gala doktor, adalah masters dari segala-gala punya masters Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dan sesudah Nabi siapa? Orang yang paling mengikut Nabi, ulama-ulama. Maka setakat mereka tak ambil kedoktoran macam kedoktoran kita saja. Setakat mereka tak masuk universiti dan fakulti macam universiti dan fakulti kita saja. Tetapi mereka adalah orang yang di bawah Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka mereka itu adalah orang yang kalau kita tinggi hormat pada Nabi, mulia pada Nabi, begitulah juga hendaknya kita memuliakan orang-orang yang apa mengikut akan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam baik ya dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bu'istu li utammima makarimal akhlak inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlak hanya sesungguhnya dibangkitkan akan daku kerana menyempurnakan segala perangai yang baik hanya sungguhnya aku dibangkitkan untuk menyempurnakan segala perangai yang baik itu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlak hanya sungguhnya aku, aku diutus untuk menyempurnakan kemuliaan akhlak. Aku diutus untuk menyempurnakan kemuliaan akhlak. Jadi kita nak bertanya di sini, Nabi mulia lantaran apa? Nabi mulia lantaran harta ke, Nabi mulia lantaran akhlak. Nabi mulia lantaran akhlak ke harta? Nabi mulia lantaran harta ke akhlak? Bukan, Nabi bukan mulia lantaran akhlak. Akhlak mulia lantaran Nabi. Ha, kalau Nabi mulia, manusia mulia kerana akhlak aja dah tinggi. Ini kan pula akhlak mulia lantaran nabi bermakna nabi lebih tinggi daripada akhlak. Kalau tanpa nabi yang set akhlak should be like this, akhlak should be like this, tidak mulia yang nama akhlak itu. Betul? Kita tengok segala akhlak, etiquette, moral of other races, of other beliefs. Mereka bilang etiquette cara begini, cara makan begini, cara peradaban begini, peradaban istana China begini, peradaban Rusia begini, peradaban, peradaban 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 semuanya itu mulia tak? Tak mulia. Kadang -kadang apa? Bukan yang daripada nabi. Kenapa segala akhlak menjadi mulia lantaran Nabi. Bukan Nabi mulia lantaran akhlak. Tetapi yang nama akhlak tu mulia lantaran Nabi. Maka Nabi yang said, akhlak should be like this. Adab should be like this. Tata cara should be like this. Behavior should be like this. Maka jadi mulialah. Jadi mulialah akhlak itu lantaran Nabi kita SAW. Ya. Yeah? Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Sungguhnya aku diutus untuk menyempurnakan kesempurnaan akhlak, ha, kemuliaan akhlak. Jadi tanpa nabi akhlak pun tak mulia. Ha jadi kita tengok ya, mana-mana peradaban, sorry ya, kita jangan banggakan sangat segala oh we follow western punya style. Oh aku follow apa certain royal type punya style. Oh aku follow certain degree of people punya style. No. Tidak ada siapa punya style, tak ada siapa punya lifestyle, tak ada siapa punya etiquette, tak ada siapa punya manners boleh tertada dengan baginda sallallahu alaihi wasallam. Dia rasulnya Allah. Allah sempurna, Allah mencipta segala-galanya, Allah mempunyai segala-galanya ada atur. Dan yang melaksanakan ini ialah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kemuncak yang pegang segala akhlak paling tinggi ialah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukan yang lain daripada itu. Ya, baik. Jadi we know who is our Nabi ya. Number one of all category. Number one of all category. Number one. Even Jibril pun di bawah Jangan cakap segala profesor segala, segala dean of whatever Chancellor segala apa semua Jibril pun masih di bawah Nabi kita Sallallahu ha? alaihi wasallam Jibril masih di bawah Nabi kita Sallallahu alaihi wasallam That is the knowledge That is the position of our Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Don't ever say Setengah-setengah orang sekarang kalau kita sikit nabi begitu zaman nabi kau janganlah cakapkan macam seolah-olah nabi dah tak applicable lagi pada zaman sekarang. Nabi tak payah kau cakap zaman nabi bukan ada perkara ini, zaman nabi bukan ada kereta, zaman nabi bukan ada ini, zaman nabi bukan ada aircon, zaman zaman nabi bukan ada eh hey, eh macam-macam cakap dia macam seolah-olah nabi punya hal ehwal itu tak dah tak applicable lagi pada zaman kita. Segala apa yang kau ada ada sekarang ini semua tu di bawah nabi punya ability. Di bawah far below nabi punya degree and standard. Ha, itu Nabi kata SAW. Ha, Don't be so boastful terhadap Rasulullah. Sedarlah. Yang mana kita rasa kita tinggilah. Kita modernlah. Kita beginilah. Kita hebatlah. Jauh-jauh. Nabi baju bertampal. Kita baju tak bertampal. Nabi makan dua hari sekali. Kita makan dua kali satu hari. Empat kali. Ha, kita makan dua kali. Sekali dua. Setiap hari. Wah, jadi kita ingatkan kita lebih mewah pada Nabi, kita lebih elok pada Nabi. Allah, jauh. Kita tak Nabi tak pandai baca, kita pandai baca yang orang setengah itu dia kan pandang itu pandang itu dengan seolah-olah standard itu lebih tinggi pada Rasulullah jauh jauh panggang daripada dari api tidak ada siapa lebih tinggi. So alhamdulillah wahai sekalian kaum ibu daripada House of Siti Khadijah. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Tahniah, congratulations that you are under this number one... Alhamdulillah anda cintakan kepada Siti Khadijah, anda kasih nama kumpulan tempat pelajaran itu apa apa House of Siti Khadijah. Khadijah itu is the kita apa the first lady. Kalau kita bilang presiden dia punya wife kan first lady. Ha? Khadijah lah the first lady, the queen, the empress of this number one makhluk Allah Taala. Alhamdulillah anda di bawah Khadijah, anda di bawah queen. Kalau orang tanya awak punya kumpulan apa? Oh, kami punya kumpulan di bawah apa? Apa Raja Permaisuri. Amboi. kami punya kumpulan di bawah siapa? Queen Elizabeth. Wah, amboi. Kami punya kumpulan di bawah apa? The Queen of the Whole Universe. Ha? Makhluk Allah Ta'ala. Iaitu Queen of the Champion of the Whole Universe. Iaitu apa? Siti Khadijah. Alhamdulillah. Semoga lah Allah Ta'ala berikan puan-puan sekalian akan kecintaan kepada Siti Khadijah. Kepada Rasulullah. Kepada Siti Fatimah. Bukan hanya dengan kecintaan itu. Tercetuslah segala dorongan untuk mencontohi akhlak dan sikap dan tingkah laku dan pengorbanan dan ketabahan insan mulia ini Siti Khadijah ya kita tengah belajar tentang suami Khadijah ha iaitu baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam jangan bayangkan nabi kita sebagai orang kampung dengan baju bertampal bayangkan nabi kita segala yang kau tahu segala sekarang ini orang yang, yang nama chancellor yang nama yang nama dean yang nama profesor bayangkan macam mana hebat mereka kau bayangkan mereka semua kerdil di bawah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan bayangkan Siti Khadijah sebagai wanita yang macam apa orang jualan niaga, makcik-makcik jual niaga di Kelantan, di Terengganu gitu ya. Ah dengan sederhananya dia, dengan baju pun bertampal, perut pun belapo. Jangan bayangkan gitu. Bayangkan awak tengok sekarang apa toko-toko korporat wanita yang handalan yang apa semua, bayangkan yang kalau apa wanita pun boleh pegang satu company, wanita pun boleh pegang satu apa swasta wanita pun boleh pegang satu management bayangkan all that still below Siti Khadijah below Siti Khadijah ha subhanallah ya syukur alhamdulillah Allah Taala berikan kita satu idola yang betul-betul layak kita jadikan dia idola ha baik dan kata Saidina Ali karamallahu wajhah ya ajaban li rajulin muslim yajiuhu akhuhul muslim fi hajatin fala yara nafsahu lil khairi ahlan falau kana la la yarju sawaban wala yakhsha igaban lagad kana yam bari lahu ain ayusari'a ila makarimil akhlaq fa innaha mimma tadullu ala sabilil salbilin najah Allah Sayyidina Ali mengatakan ya ha ni Sayyidina Ali siapa cikgu dia siapa mentor dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya apa kata Saidina Ali hai terlebih ajaib itu heran aku seorang muslim yang datang oleh dia akan saudaranya muslim sebab dia kalau sebut muslim datang mesti saudaranya muslim ingat dia yang nama muslim muslim lain semua saudaranya ya maka jangan payahkan muslim lain jangan ganggukan muslim lain jangan takut-takutkan muslim lain jangan menyusahkan akan muslim lain saudaramu saudaramu ya heran seorang lelaki muslim didatangi oleh saudaranya muslim dalam keadaan menuntut dia akan hajatnya maka tiada melihat dia akan dirinya ahli bagi berbuat kebajikan akan orang yang baginya hajat dan jikalau tiada ia mengharap akan pahala dan tiada takut akan seksa maka sungguhnya adalah sayugianya baginya bahawa menyegerakan ia dalam berperangai kemurahan yang jikalau seorang meminta akan dia akan sesuatu hajat maka sayugianya menyegerakan ia menyampaikan hajatnya dan jika tiada ia mengharap akan pahalanya dan tiada takut ia akan seksa sekalipun kerana bahawasanya yang demikian itu menunjukkan perangai yang baik lagi murah hati dan lagi yang demikian itu menunjukkan jalan kelepasan daripada kejahatan Sedangkan dia ulang heran aku orang saudara dia minta sesuatu dia tak penuhkan hajatnya kalaulah kalau kau tak heran pahala ataupun kau tak takut ancaman dosa paling tidak kerana akhlak yang baik kata Sayyidina Ali. Ha jadi Sayyidina Ali mengatakan Sayyidina Ali bukan kaya tau. Sayyidina Ali sahabat paling zuhud sekali Sayyidina Ali. Sahabat paling zuhud sekali ialah Sayyidina Ali ya. Bilang kalau ti kalau apa tidaklah orang mana boleh orang muslim saudaranya dia datang minta dia tak nak tunaikan hajatnya. Kalau tak kerana aku tak heran pahala. Tak kerana takut aku pun insyaAllah aku tak aku tolak dia aku tak kena dosa. Paling-paling tidak kau terlepas daripada akhlak yang baik. Dan akhlak yang baik mesti jangan sampai terlepas oleh kita. Ha, itu maksud Sayyidina Ali. Ha, Sayyidina Ali ya, sampai begitu. Dan yang cakap ni kita kena tahu siapa? Sayyidina Ali karamallahu wajha. Sayyidina Ali ni kaya ke miskin? Sayyidina Ali ni kecukupan ke tidak? Ha? Isteri Sayyidina Ali Siti Fatimah miskin, sangat-sangat miskin. Selendangnya buruk sekali macam kain buruk. Ha? Siti Fatimah punya ya. Sayyidina Ali menantu Rasulullah, maka apa penanggungan Rasulullah? keluarganya akan tanggung bersama dahulu ha? sebelum yang orang-orang lain semuanya begitu ya Sayyidina so, Ali boleh cakap begini siapa yang ajarkan dia akhlak begini sekurang-kurangnya so, kalau orang request us something we cannot fulfill kalau tidaklah kerana kita fulfill tu kerana nak akan pahala tak akan kerana takut dosa sekalipun paling-paling tidak kerana apa kerana menjaga supaya aku senantiasa dalam akhlak yang baik paling-paling tidak ya paling-paling tidak baik Maka ditanyai orang bagi Sayyidina Ali karamallahu wajah. Adat orang Melayu kalau sebut Sayyidina Ali dia sebut apa tahu ya. Ha, oleh kerana puan-puan dalam House of Siti Khadijah, Khadijah tu isteri Nabi. Maka Sayyidina Ali tu menantu Nabi. Saya dia kita sebutkan sikit dalam mengenai lah family Nabi dan bagaimana orang Melayu memuliakan family Nabi. Kalau Sayyidina Ali orang Melayu tak sebut dia nama Sayyidina Ali, Sayyidina Sayyidina jugalah. Orang Melayu dipanggilin khas Sayyidina Ali, Baginda Ali. Baginda Ali bagaimana kita sebut Baginda Nabi, Baginda Nabi Sayyidina Ali kita sebut Baginda Ali. Itu orang Melayu sebut Baginda Ali. Itu yang orang-orang Wahabi kalau bilang kita ni Syiah pasal apa kita muliakan Sayyidina Ali? Bukan. Sayyidina Ali kedudukan lebih istimewa di hati orang di hati umat, di hati umat. Kenapa? Sayyidina Ali ini dia bukan samping bukan hanya dia menantu Rasulullah. Sayyidina Uthman pun menantu Rasulullah. Sayyidina Ali sepupu Rasulullah. Sayyidina Abdullah bin Abbas pun sepupu Rasulullah. Tapi Sayyidina Ali ialah apa? Ayah anda kepada Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husin. Dan Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husin itu siapa? Putera Rasulullah. Putera Rasulullah. Nasabnya bersambung kepada Rasulullah. Dan Ali bapaknya. Maka kalau dah anaknya, ibadatlah seorang apa tengku puteri. Anaknya jadi akan jadi tengku mahkota. Padahal dia tengku puteri. Bukan, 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 dianya bukan tengku mahkota. Tapi anaknya dia tengku mahkota. Anaknya akan jadi raja, bapa kepada anaknya boleh sembarang panggil ke bukan megat. Sayyidina Ali bukan megat. Kita kalau orang kebanyakan kahwin dengan raja-raja, title-nya megat. Jadi kalau ikut sistem Melayu kita Sayyidina Ali panggilnya megat. Ha, panggilnya megat, Kerana apa? Dia memang ahli bait Nabi, keluarga Nabi, tetapi bukan daripada dia bukan anak Nabi, senang cakap. Dia menantu Nabi. Kalau ikut standard orang Melayu, Sayyidina Ali ni kiranya megat tetapi kerana anak dia tu Sayyidina Hasan dan Husin ha, menjadi tengku mahkota istilah kita lah kalau kita nak positionkan kita maka Sayyidina Ali disebut sebagai baginda Ali ha, bukan megat Ali ha, baginda Ali baik orang Melayu kau sebut nama Sayyidina Ali disebut sebagai baginda Ali tu orang Melayu kau sebut Sayyidina Ali halusnya orang Melayu kerana tahu martabatnya tahu apa tingginya Ali kenapa pandang kepada Sayyidina Hasan dan Husin adalah putera Rasulullah putera Rasulullah daripada putrinya iaitu Siti Fatimah dan Ali adalah ayahandanya maka Ali bergelar Baginda Ali disebut oleh orang-orang Melayu sebagai Baginda Ali ya Jangan ikut Syiah, Syiah memang dia tak ada faham. Semua orang cakap semua ini eh, kalau dia ikut Wahabi, Wahabi semua kalau apa yang dia tak faham semua orang sayang ahli bait aja dia bank sebagai apa dia cakap sebagai apa? Syiah. Ha, tak boleh ya. Dan kalau orang-orang ahli bedah ni kita kutuk dia, mendapat pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala dapat kedudukan istimewa di sisi Allah Taala ya baik ya apa tadi tadi dan ditanya orang bagi Sayyidina Ali baginda Ali adakah engkau dengar akan ceritamu daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam maka jawab Sayyidina Ali bahkan aku dengar pula yang terlebih daripadanya itu iaitu tak kala didatangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beberapa tawanan daripada negeri Taif Maka berdiri seorang perempuan yang muda daripada tawanan itu maka berkata ia bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Muhammad adakah engkau lihat bahawa engkau lepaskan akandaku daripada tawanan ini supaya jangan diaibkan oleh orang Arab akandaku kerana aku anak penghulu daripada kaumku dan bahwasanya adalah bapaku daripada orang yang pemurah lagi baik perangainya dan adalah ia memelihara kebinasaan orang dan melepaskan tawanan dan menge mengenyangkan orang yang lapor dan memberi makan akan jamuan dan memberi salam akan orang yang tiada ia menolak seorang yang meminta sesuatu hajat daripadanya sekali-kali. Akulah anak orang yang baik perangainya dan murah hatinya bernama Hatim Taik. Ha? Maka sabda baginda sallallahu alaihi wasallam bagi perempuan yang muda itu dengan katanya ya jariyah hadhi sifatul mu'mininah haggan "Lau kana Abu Abuki Musliman, latarah latarahm latarahmna alaihi. Kalu anha, fa inna abaha kana yuhibu makarim akhlak." Ha, dalam tawanan ya, dalam tawanan yang artinya kita bacakan dulu ya. Siapa hatim hatim tay ni ya? Ha, dan apa kisahnya nanti kita baca kita terjemah dulu ya. Hey jariah, jariah tu apa perempuan tawanan, hamba sahaya perempuan. Sebab statusnya tetap jariah sifat yang kau sebut itu iaitu sifat orang mukmin yang sebenarnya jikalau adalah bapa kamu itu seorang muslim nescaya kami beri rahmat atasnya bapaknya belum masuk Islam tapi kemudian nanti masuk Islam ya maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam lepaskan olehmu daripadanya kerana bapanya itu adalah kasih akan perangai yang murah ha? tawanan perang tawanan perang salah satunya perempuan anak kepada penghulunya anak kepada penghulunya maka Segala orang perempuan pun ditawan nak jadikan hamba saya lah sebab tawanan perang. jadikan hamba saya. Maka perempuan ini sifat apa Sri Kandinya. Ya, bela bagi orangnya. Tengok wala perempuan pun ya, dah dalam tawanan pun. Cuba nak selamatkan orang-orang perempuannya. dan dia sangka pastilah kalau ditawan oleh orang lelaki nanti dia pelakukan macam-macam. Dapat aib semua kan. Maka dia bela. Dia bela tebusannya apa? Tebusannya lah akhlak bapaknya. Wahai Muhammad dipanggil Rasulullah Muhammad lah dia bila masuk Islam. Ha? Supaya jangan diaibkan oleh orang-orang Arab. Bapa aku siapa? Bapa aku Hatim Taib. Bapa aku beri makan orang lapar. Bapa aku tak pernah tolak orang yang meminta. Bapa aku apa orang yang menolong orang, membela orang-orang yang teraniaya. Bapa aku begini begini begini. Nabi dengar bapa engkau punya akhlak-akhlak muslim. Kalau bapa engkau muslim kami muliakan dia. Ha? Dan maka Nabi lepaskan. Bukan lepaskan dia saja. Memang orang Islam takkan ceroboh perempuan-perempuan. Ha bahkan eskort dia eskort dia keluar eskort dia keluar sampaikan apa masa dia keluar tu sebahagian pada musuh masih sembunyi-sembunyi di celah-celah gunung lagi ha dan bukan eskort dia keluar dengan barang-barang harta rampasannya sekali dibalikkan kenapa nabi menghargai bapa dia tu sebagai orang mulia ha kait dengan cerita pernabi siapa nama kau Hatim Ta'i Ha, hatim taik bukan taik ya. Hatim taik. Daripada taik inilah hatim taik. Orang kalau dulu, kalau orang kalau pemurah sangat, orang sebut, oh hatim taik fulan ini, hatim taik. ah ha, betul lah. Eh? Jadi, Penam punya cerita tu, sebut tu daripada cerita inilah. Hatim taik. Orang dulu kalau mempahamakan, macam orang kalau jahat, orang bilang, Firaun Ataupun, maha Firaun. Orang kat Malaysia, orang sebut maha peraun. Eh? Dia Jadi kalau orang, kita kalau orang baik, disebut sebagai apa? Hatim taik. Ha, Hatim Taib itu ha, memang masyhur kerana dia punya murah. Dan Nabi pun mengiktiraf dia. Nabi bilang ha, Nabi begitu. Lantaran Nabi lepaskan kerana apa? Apa tebusannya bukan harta. Tebusannya kerana bapa dia berakhlak mulia. Ha, begitu penting dia dan Nabi orang kerana Nabi berakhlak mulia, maka Nabi menghargai. Kalau orang kena kena orang-orang bajingan, sebut bapa aku orang mulia, apa aku peduli kau dalam tawanan aku sekarang. Maka bukan hanya dilepaskan, harta rampasan perangnya dibalikkan. Bukan itu saja, di escort perempuan perempuannya, di escort di perempuan perempuannya itu dibalikan. Maka dari dari kejauhan suami-suaminya dari gunung tengok isterinya pakai-pakai, bang abang, Oi, suami-suami kami, kami dari lepaskan, kami dah dilepaskan. Tengok, bukan hanya dilepaskan di escort dengan kemuliaan. Lantaran apa? Lantaran Muhammad orang paling mulia, mengiktiraf kemuliaan dan perempuan ini anak orang mulia, Nabi kita lepaskan. Nabi kita lepaskan dan tetap beri kemuliaan. Jadi kesimpulannya paling mulia sekali siapa? Rasulullah. Rasulullah. Ha? Ini Sedina Ali orang bertanya. Ya, Sedina Ali, kau cerita something yang kau dapat daripada Rasulullah? Lebih pada itu. Yang ini salah satu yang buat Sedina Ali kagum. Ya? Ha? Tawanan, lepaskan. Terbosannya apa? Akhlak mulia. Jadi orang yang tahu value akhlak mulia. Jadi kalau ingat ya, kita apa belajar PPO police practice and procedure order pun ya. Dia ada situ di situ ada etiket tau. Kalau kau nak tangkap orang pun tengok siapa yang kau tangkap. Yang kau tangkap tu pemimpin masyarakat, yang kau tingkat tangkap tu pemimpin agama, tak boleh direngkaf. Kenapa? Jaga tatatertibnya. Ambil daripada sabda Rasulullah. Kalau yang kau tangkap tu orang ada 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 apa? Ada kedudukan di sisi kaum, ada kedudukan di sisi di sisi apa masyarakat, kau kata, walaupun dia orang salah sekalipun kau kena ambil kira kebaikan dia juga. Kau kena ambil kira sumbangan dia pada masyarakat juga. Tak boleh kau semua gelandang sama sekali. Ha? Apa segala padri, segala pak imam, segala apa semua kau gelandang macam banduan yang sama. Tak boleh. Kau kena bezakan. Bahkan dalam Islam kalau perang sekalipun yang dilarang bunuh siapa? Larang bunuh perempuan, kanak-kanak, ahli-ahli agama. Ahli-ahli agama, padri-padri semua tak dibunuh. Semua tu. Kena menghormati menghormati agama mereka. Ha, sedangkan mereka pula makin orang ahli agamanya, makin terkam orang ahli agama kita. Agama Islam bukan begitu. Kita ikut akhlak Nabi kita sallallahu ha, alaihi wasallam. Sekianlah saja untuk kali ini. Semoga Allah merahmati kita. Sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.